Yang ini asapnya saja, Mak. Ada cendol lagi kan? Kepala tak? Adik nak kap apa? Abang ni ambil apa? Nanti bawa kap. Adik dia macam mana? Yang macam ni? Macam ni? Macam biasa. Macam ni. Oh, biasa je. Satu nak ke? Biasa je macam ni ya. Ibu beli dah ni besar. Okey, siapa nak campur? Adik? Macam biasalah. Campurannya sama je. Adik nak apa? Ni. Dia ada cendol lagi. Setiap bulan puasa tapak pasar malam ya, bukan bazar Ramadan. Akak tak ada meniaga kat bazar Ramadan. Kita meniaga tempat biasa je. Yang kita sini Dah nikah tu. Ni dek, abang tu. ABC lah, ni cendol lah. ABC ke bang? Yang ni cendol jagung. Nasi ya? Nasi apa bang? Apa-apa? Lagi kembali lagi. Ni cendol jagung. Yang ni nak cendol apa tadi? Oh, biasa. Dapat. Ni cendol jagung. Cendol lai tikam. Lai tikam dicampur dengan cendol. Punten dek. Berapa? 6. ABC dia macam ni. Sekejap dek. Cendol buat sendiri ya. Macam ini dek, kacang merah, jagung, sagu. Ini tak muat ni. Kacang. Itu dia. Masuk di YouTube ya? Mana masuk? Timpit berapa bang? Timpit apa ya? Timpit berapa? Ya, kambing daging. Bagilah kami semua. Ini kita ada kambing ha. Tinggal tak ayam dan di samping itu. Ayam apa? Betul. Ayam dan di samping itu. Sayur satu. Sayur. Sekejap.
30 ringgit. Tuh, kayu ya. Terlebih ada 228 sen lah, main sam ni. Kak, kuih satu sayur 4 kan? Dekat ni. Nombor 4 dia, nombor 4. Okey bos, mari. Panas lagi ya. Boleh.